KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021. Alright, hari ini kita nak belajar subjek kimia. Tapi macam biasa, murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap-harap semua baik-baik. Kekal duduk di rumah. Stay safe, stay at home dan kita akan berjaya. Yang paling penting, jangan ponteng kelas kita. Right? Hari ini subjek kita kimia. Tapi sebelum kita nak belajar pada hari ini, jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Jom saksikan. kita bersama dengan Cikgu Hairul Nizam, guru akademik daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra Kedah tu dia buat. Ha, apa khabar cikgu? Baik, alhamdulillah. Iman sihat? Sihat cikgu. Saya bila kata pasal Kedah cikgu, saya teringat Ah bila makan nasi kandak aa, makanan kat jita tu dia memang yeah. sedap-sedap semua cikgu eh. Ya. Yeah. <laughs> cikgu, okay. apa persamaan di antara kita dua cikgu? Okey, hari ni kita pakai baju berwarna ungu sama. Warna betul. Cikgu macam mana ah, cikgu tahu ni? Saya pun nak tanya. Alright cikgu. Oh. Right, cikgu. Uh, Baik. Ah okay. jadi ada kaitan tak ada dengan kimia cikgu eh? Uh, okay. <laughs> Baik. Hari ni apakah yang menarik yang akan kita kongsikan bersama dengan murid-murid kita di rumah sana tu cikgu? Okey, hari ni selama sejam semua pelajar akan mengikuti bersama dengan saya bagi tajuk asid, bis dan garam. Okey, saya akan menumpukan beberapa subtopik di dalam bidang pembelajaran ini. Saya akan menekankan kepada okey bagaimana pelajar untuk dapat A+ dengan menekankan akronim dan juga inovasi. Nak hafal ujian K ion dan N ion. Dengan menggunakan hanya tangan kanan dan tangan kiri Oh, guna tangan pun boleh ingat juga ah, eh? ya, Oh, bukan setakat guna otak Tapi guna tangan oh, pun okay. boleh ingat Baik, sebab kita tahu Kalau kimia ni banyak benda nak kena ingat juga yeah. Tapi sebelum kita nak ingat uh, Sebelum kita nak gunakan Formula tangan kita, cikgu. Kita bersihkan tangan kita dulu. Okey, okay, boleh. Silakan, cikgu. Okay. Kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okay. Ah, baik, cikgu. Dal dalam ni ada kimia juga tak, cikgu? Okey, dalam ada, uh, hand sanitizer ni ada. Dia ada alkohol dalam. Oh, ada alkohol yeah. dalam tu. Okey, baik. Sebelum cikgu nak cerita lebih lanjut berkaitan dengan topik kita pada hari ini, okay. kita nak dengar juga, cikgu, apa kata murid tentang topik kita pada hari ini. Jom okay. kita saksikan. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Hamid binti Halim dari SMK Jitra. Okey, apa yang kita akan belajar daripada tajuk Asid, Bes dan Garam pada hari ini? Okey, dalam tajuk ni kita akan belajar berkenaan asid dan alkali, sifat-sifat asid dan alkali, penyediaan garam dan macam-macam lagi. Oleh itu, saya harap rakan-rakan semua dapat memperoleh banyak benda yang baru daripada tajuk ini. All the best, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Ikwan dari SMK Jitra Dalam bab 6 asid base dan garam Antara satu topik yang penting ialah Sifat-sifat kimia bagi asid dan alkali Penyutelan peranan air dalam menunjukkan keasidan dan kealkalian Penyediaan garam dan yang terakhir ialah Analisis cat dan anion Sekian terima kasih biasa ke, asid ke apa ni eh? Ah ha, saya pun nak pakai cikgu. Sebab kalau kita pakai cecair pembasmi kuman yang kena kena pakai dengan cara yang betul tu cikgu eh. Ah ha, supaya barulah kita boleh terhindar daripada wabak Covid-19. Baik cikgu. Ah ha, sebelum kita nak mula kelas cikgu, bukan saya seorang je murid hari ni. Ada murid-murid kita yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Kita nak mempersilakan murid-murid kita dipersilakan. Okey, hari ini kita bersama dengan murid-murid kita. Hai Assalamualaikum semua. Apa khabar? Ah, uh, ha, ni murid-murid kita. Ni anak murid cikgu semua eh? Ah, uh, ya, anak murid saya semua. Okey, semuanya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra, Kedah. Apa khabar semua? Sihatkah? Sihat ke? Sihat ah. Okey, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita. First sekali, kita nak berkenalan dengan Thaqifah. Ha, boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda. Silakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Zakifah binti Suhaimi daripada SMK Jitra. Cita-cita saya ingin menjadi seorang saintis astronomi. Okey, seterusnya kita ada Raihana. Kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Raihana Bashirah binti Rizalban dari SMK Jitra, saya ingin menjadi seorang ahli farmasi. Oh, ahli farmasi ya. Ah, Macam-macam cerita-cerita mereka juga eh. Yeah. Dan kita bersama dengan sahabat kita, a Kausalya, boleh kenalkan diri anda? Selamat sejahtera, nama saya Kausalya anak perempuan Subramaniam dari SMK Jitra. Cita-cita saya ialah saya ingin menjadi seorang doktor. Oh jadi doktor tadi farmasi ni doktor pula cikgu. Okey. Hmm. Seterusnya uh, kita ada tak Syazwana? Ada tak Syazwana? Boleh kenalkan diri anda tak? Assalamualaikum. Nama saya Siti Syazwana binti Saleh. Saya dari SMK Jitra. Cita-cita saya seorang doktor bedah. Wah, oh, ni doktor bedah. Oh. Cukup cikgu satu hospital eh. Okey. Kita ada Dini. Boleh kenalkan diri anda? Dini? Assalamualaikum, nama saya Nordini binti Zaisyam dan cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Ah, Okey, jadi arkitek. Ah, ini tukang buat hospital lah juga. Oh, eh? Yeah. Baik, seterusnya kita bersama dengan Syafia. Boleh kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Assalamualaikum. Nama saya Syafia binti Zakaria dan saya ingin menjadi seorang doktor. Oh, doktor juga cikgu eh. Yeah. Alhamdulillah, mudah-mudahan semua cita-cita mereka ni terkabul cikgu eh. Amin. Alhamdulillah, senang cikgu pergi hospital <laughs> nanti dapat free dia cikgu. Yeah. <laughs> Kita berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. DD TV KPM Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perkara yang perlu kita ambil tahu dalam bab 6 asid bas dan garam adalah jenis-jenis dan kekuatan al asid dan alkali. Yang kedua adalah sifat-sifat kimia asid dan alkali. Yang ketiga adalah larutan piawai. Yang keempat penutrilan, proses penutrilan. Yang kelima adalah penyediaan garam dan jenis-jenis garam. Yang keenam adalah garam. Ya, garam. Ya. Terima kasih. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Ha, kalau kita tengok air kita kan, aa, nampak semua sama je cikgu. Cuma berbezanya di antara air-air tersebut kita tak tahu yang mana banyak asid yang mana tak ada asid, yang mana neutral dan sebagainya. Jadi hari ini mungkin cikgu boleh cerita cikgu eh. Ah ha, cikgu Hairul Nizam kita bawakan khas daripada eh, kepada anda daripada Jintra Kedah tu noh jauh tu kan. Jadi murid-murid kita macam mana? Dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia tunjukkan sub sikit murid-murid kita bersedia dah. Okey, baik murid-murid kita pun dah bersedia Masing-masing dah senyum dah Tak sabar nak bersama dalam kelas kita pada hari ini uh, Tapi jangan sonok sonok sangat Lepas ni kita akan tanya soalan Betul cikgu? Oh, Okey. Tak apa bawah masa lagi cikgu Jom kita mulakan kelas kita pada hari ini Dalam subjek kimia Sip dipersilakan cikgu Okey, terima kasih Aiman Okey, so hari ini kita akan mulakan Pembelajaran kita dalam sukses 2021 kimia Bagi bidang pembelajaran Asid, base dan garam Okey, tertera di paparan, kita ada bidang pembelajaran asid, base dan garam. Saya akan menumpukan kepada semua pelajar di luar sana bahawa ada tujuh perkara yang paling penting yang kita akan pelajari untuk membuat revisi, okey, revision dalam bidang pembelajaran asid, base dan garam. Okey, sebelum ni kalau kita belajar bab ni, bab ini adalah bab yang terpisah sebelum uh, silibus KSSM. Namun pada kali ini, okey, asid, base dan garam digabungkan dan bab ini adalah bab antara bab bab yang terpanjang. So di sini saya akan menumpukan kepada tujuh perkara penting yang akan kita pelajari dalam bab ini. Okey. Uh, ada dua perkara Aiman dan juga uh, semua pelajar yang uh, apabila kita mengulang kaji ataupun menumpukan basic asid, base dan garam, okey, yang pertama sekali kita mesti memahami maksud definisi dan istilah yang ada dalam bab asid, bis dan garam. Maksudnya yang ada dalam bidang pembelajaran asid, bis dan garam. Okey, kalau saya paparkan di sini, kita ada lebih kurang ada 15. Banyak, okey. pelajar kena mengetahui setiap istilah. Namun, saya akan tunjukkan ada beberapa yang selalu ditanya dalam SPM dan yang pelajar perlu ingat. Okey, yang pertama sekali kita ada asid monoprotik, asid diprotik dan asid triprotik. Okey, bila kita sebut asid, dia mesti menghasilkan ion hidrogen. Okey, cuma beza dia dari segi kita ada mono, di dengan tri. Okey, kalau mono biasanya kita ada satu, di kita ada dua, tri kita ada tiga. Okey. So kalau contoh saya boleh bagi kat sini asid monoprotik, kita ada asid hidroklorik. So apa maksud asid uh, monoprotik? Asid yang mengion di dalam air. Di dalam air mesti ada kalau kamu memberi istilah. Sebab mm -hmm. bila kamu buat latihan, kalau tiada di dalam air, biasanya guru kamu tidak akan memberi markah yang penuh. Okey? So asid yang mengion di dalam air menghasilkan satu ion hidrogen per molekul asid pun mesti ada. So kalau kita ada diprotik dan kita tukar dua. Kalau kita ada tri, kita tukar kepada tiga. tiga. Okey, itu kalau kita ada dari segi asid monoprotik, diprotik dengan triprotik. Okey, seterusnya saya ingin menumpukan kepada jenis okey, kita ada asid kuat dan asid lemah. Maksudnya kekuatan asid. Okey, kita ada asid kuat. Asid kuat ialah asid yang mengayun lengkap di dalam air. Okey, yang ini mesti ada Okey, untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Kalau kita ada asid lemah, asid lemah merupakan asid yang mengion separa. Maksudnya sebahagiannya tidak mengion lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang rendah. So, slide yang pertama ada empat definisi ni yang penting lah. Sebenarnya semua penting, uh -huh. tapi yang selalu ditanya dalam exam empat ini okey bila kamu hafal definisi biasanya bila soalan penerangan kamu boleh uh, menerangkannya dengan betul sebab basic base ni bila kita terang kita akan terang semula berdasarkan istilah dia okey seterusnya hmm. okey kita ada maksud dan istilah yang lain okey kalau uh, pelajar boleh lihat kita ada alkali kuat alkali lemah so bila sebut alkali maksudnya dia akan menghasilkan ion hidroksida. Okey. So kalau alkali kuat sama macam asid kuat cuma ion dia yang berbeza. So kita ada alkali yang mengion lengkap di dalam air untuk menghasilkan kepekatan ion hidroksida yang tinggi. Kalau lemah kamu tukarlah mengion separa dan kepekatan ion hidroksida yang rendah. Okey. Hmm. And then kita ada larutan piawai yang kamu belajar okey larutan piawai ialah larutan yang kepekatannya diketahui dengan tepat okey seterusnya kita ada garam so garam ni okey hari-hari kita makan garam main betul okey so garam ialah sebatian ion yang terbentuk apabila ion hidrogen daripada asid uh -huh. digantikan dengan ion logam atau ion ammonium. Okey, so yang inilah istilah yang perlu kamu hafal dan ketahui. Sebab bila kita terang, kita akan ambil istilah ni balik. Okey? Okey. Untuk perkara kedua yang perlu kamu tahu dalam bab, okey, dalam bidang pembelajaran asid bes dan garam adalah rumus-rumus penting. Ah, ha, ada banyak rumus-rumus penting dalam bab ini. Okey. So yang pertama sekali kamu kena tahu adalah bilangan mol. Okey, N tu bilangan mol, M tu adalah kemolaran. Okey, kepekatan kemolaran. And then kita ada V tu adalah isi padu dalam unit sentimeter padu. That's why kita kena bahagikan dengan seribu. Okey, untuk nilai pH. Okey, kita ada pH sama dengan negatif log kepekatan H plus. POH, negatif log, kepekatan OH minus. Okey, campur pH dan POH, kamu ada 14. Okey, untuk kepekatan, kita boleh express kepada dua. Satu dalam G per densimeter kubik. Yang kedua, kita ada kepekatan mol per densimeter kubik. Okey? And then, kita ada pencairan. Kita ada M1, V1, sama dengan M2, V2. Okey, untuk penuturan MA, VA, bahagi dengan MBVB sama dengan A per B. Okey, untuk yang ini a tu stand for acid, b tu stand for akali lah, ataupun base kan. Okey, kita pergi kepada subtopik yang pertama sekali peranan air dalam menunjukkan sifat asid. Mm -hmm. Macam kita lah, Aiman hmm, dan betul. juga pelajar-pelajar yang lain. Kalau nak hidup, kita mesti minum minum air. Air. okey. So sama juga asid dan alkali dia hanya menunjukkan sifat dia uh -huh. apabila ada kehadiran air. Okey. dia tak boleh uh, kita nilai sesuatu asid itu kalau tak ada air, cikgu. Uh, ah yeah. ya, dia, dia tak ada. Ah ha, bila okay. kita letak pH meter mungkin tak ada bacaan, kita hmm. letakkan kertas litmus ke tiada perubahan. Okey. Okey, okay. contoh di sini saya ada gas hidrogen klorida. Apabila gas hidrogen klorida dialirkan ke dalam Okey, air. Apa yang kita akan dapat lihat? Okey, so HCl dia akan mengayun kepada ion hidrogen dan juga ion klorida. So once kita nampak ada ion hidrogen, maksudnya eksperimen A ini boleh menunjukkan sifat AC. Okey, mungkin pelajar saya boleh tengok okey, eksperimen yang kedua B. Ada tak ion hidrogen? Okey, siapa tengok. nak jawab? Boleh tak? Boleh angkat tangan? Ha, saya nak jawab. Ha, cepat, mana-mana kita. Siapa nak cuba? Okey. Okey, Takifah Takifa nak cuba? Silakan. Mm, tiada hidrogen uh, ion. Okey, terima kasih. Okey, bila tiada ion hidrogen, maksudnya gas hidrogen klorida yang kita alirkan dalam propanon. Propanon ni kita ada pelarut organik. Okey, ha, dia bukan air kan? Ah ha, so hidrogen klorida tidak mengion di dalam okay propanon. So tiada ion hidrogen jadi eksperimen B tidak boleh menunjukkan sifat asid. Okay hmm. ini peranan air dalam menunjukkan sifat asid. Sama okay. juga kalau kita ada alkali. Okey seterusnya kita nak belajar perkaitan okey yang ini kita ada apa? Nilai pH uh -huh. and then kita nak kaitkan dengan kekuatan asid dan juga kepekatan ion hidrogen dan ion hidroksida. Mm -hmm. Okey. Okey, kalau kita tengok di tengah-tengah ni kita ada tujuh. Biasa tujuh kita panggil apa? Mm -hmm. Ah, kita panggil new neutral. Okay? Neutral. Okey. So, bawah tujuh kita ada asid. Okey, kalau asid kuat, nilai pH dia adalah rendah. Okey. Mm -hmm. Okey, nilai pH dia rendahlah. 0 1 2 3 ni. Okey, kalau asid kuat, okey, okay. kita ada kepekatan ion hidrogen dia adalah Okey, tinggi. Okey, sebab dia mengion sepenuhnya. Okey, kalau isi lemah, kepekatan ion hidrogen dia rendah, nilai pH mm -hmm. dia tinggi. Kalau kita ada alkali lemah, okey. Ha, so dia punya ion hidroksida dia adalah okey, rendah kepekatan dia. Kalau akali kuat, ion hidroksida dia kepekatan dia tinggi. So kalau kamu tengok, okey, berkaitan ini, okey. Okey. Uh, kita boleh buat simp, uh, kesimpulan kalau uh -huh. asid dengan nilai pH dan juga kepekatan ion hidrogen dia dia berkadar sonsang. okey Berkadar sungsang maksud saya pH rendah kepekatan ion hidrogen tinggi uh -huh. kalau alkali sebaliknya hmm. okey okey okay, ini perkaitan dia okey seterusnya kita tengok satu contoh soalan yang biasa keluar dalam peperiksaan uh -huh. okey kekuatan asid terangkan perbezaan pematian. okey apa yang pelajar dapat lihat Okey, kita ada eksperimen satu. Nilai pH dia berapa? Oh. Okey, nilai pH dia satu. satu. Okey, yang kedua kita ada lima. Eh, tinggi je, Ah, tinggi. Tadi kita dah belajar bila nilai pH rendah uh -huh. dia adalah asid apa? Asid kuat. Okey, asid kuat. Kalau nilai pH dia tinggi dia uh -huh. adalah asid lemak. lemak. So kalau kita tengok secara mikroskopik, kita tak nampak dalam bikar ni apa yang berlaku. Betul. Okey, ACL ni dia mengion sepenuhnya. Jadi bila kita terang, kita kena terang ambil semula istilah. Okey. So kalau kita tengok, okey, semuanya mengion, okey, mengion sepenuhnya di dalam air. Okey, kalau kita ada asid etanoik. Okey, si lemah. Adakah mengayon sepenuhnya? Okey, ada yang mengayon, menghasilkan ion hidrogen dan juga ion etanoat dan ada yang tidak mengayon kekas sebagai molekul. Okey? Hmm. Ha, so jadi antara dua ni yang mana satu se secara diagram kamu nampak H+ yang banyak. Ah, ha, okey. Okay? Ha, so dah tentu kita tengok eksperimen yang pertama. pertama. So jadi kita kena buat perkaitan. Semakin tinggi kepekatan Ion hidrogen semakin, semakin rendah, rendah nilai pH. pH. Mm -hmm. Okey, ha, ini kalau kita kaitkanlah. Okey, seterusnya kita pergi kepada perkaitan yang kita mm -hmm. belajar di antara larutan piawai, pencairan, penutralan. Okey, mm -hmm. so sebenarnya kita belajar, mula-mula kita kira untuk menyediakan larutan piawai. So kita guna rumus n sama dengan mv per seribu, kita akan dapat 0.1 mol. Okey. mol. Okey. So kita akan dapat satu larutan piawai yang kita nak sediakan. Okey, dengan mengeri, mengira, jisim. So jisim dia kita kira dengan uh, rumus N darab dengan jisim mola. Jisim mola kita kira lah NaOH ni. Jisim mola dia berapa? Okey. So 0.1 darab dengan 40. So kita akan dapat 4 gram nilai yang kita larutkan dalam air, masukkan dalam okey, kelalang volumetri, kelalang isi padu. Okey, and then okey, Kedua ni kalau kita tengok kepekatan dia lebih rendah. So kita guna penca pencairan. So kaedah pencairan, okey dia punya rumus M1 V1 sama dengan M2 V2. So kita akan cari V1. Okey V1 sama dengan 50 cm padu. Okey daripada pencairan, okey kita akan tengok, okey kita akan bawa larutan ni kepada penyutralan. Okey penyutralan kita guna rumus seperti yang tertera sebentar tadi. Mm -hmm. Okey. Okey, seterusnya, okey, kita nak pergi pada satu contoh kepada penetralan. So kalau kita ada penetralan, kita ada pertama sekali pelajar kena buat persamaan kimia seimbang. Okey. So pelajar kena cari berapa isi padu asid. Isi padu asid adalah VA. And then maklumat lain kamu boleh cari. MA berapa? Ada dalam soalan. Satu, And then, MB berapa? Ada dalam soalan. 1.0, VB 25. And then, A per B ni apa? A per B ni, A ni asid Tengok, depan asid ni ada apa? Ha, 1 mol. Okey, depan Akali ni ada berapa mol? 1 mol. So, jadi 1 per 1. Mm -hmm. And then, bila kamu calculate, dapat 25.00 cm padu. So, mm -hmm. ada dua titik perpuluhan sebab kita menggunakan alat radas seperti biurek. Okay? And then, yang ini adalah contoh soalan kebiasaan asid dan penutralan. Okay, contoh, eksperimen pertama, pelajar membuat eksperimen penutralan menggunakan HCl. Dapat 25. Eksperimen kedua, H2SO4. Agak-agak berapa? Saya akan bagi satu analogi, kamu tak boleh buat dalam exam tapi untuk memahamkan kita. Okey. Okey, contoh kamu ada H2SO4. Okey. So H2SO4 ni adalah asid diprotik. Bila diprotik menghasilkan dua ion hidrogen per molekul. Okey, katakan kita bagi analogi. Dalam satu titis ada dua ion hidrogen. Sekali buat peneutralan akan menetralkan kedua-dua ion hidroksida. Mm -hmm. Namun HCl adalah asid monoprotik. Dalam satu titis ada satu ion hidrogen. So apabila kita buat peneutralan dia akan menetralkan satu titis ion hidroksida. Ini analogi. Hmm. Ya. So, jadi, kita ada lagi satu ion hidroksida. That's why kita perlukan isi padu dia. Okey, lagi satu kan? Ha, kalau sini 25, masa dua lah. Kena ada dua kali kan? Okey, kalau asid sulfuric, dia mesti setengah daripada HCl. So, agak-agak oh, okay. berapa? Boleh hmm. siapa jawab? Silakan. Silang kat tangan. Saya nak jawab. Ha, cepat. Ah, ha, Syazwana ke? <laughs> Boleh onkan mikrofon? Ha, silakan Syazwana. Uh, 12.50 cm. 0.50. Okey, terima kasih. 12.50 cm padu. Okey. Hmm, Okey, cikgu. Okay. Jadi kita ah uh, cikgu saya nak tanya cikgulah. Minuman favorite cikgu apa? Oh biasanya <laughs> saya suka minum kopi. Ah saya minuman favorit saya cikgu ah teh ais limau cikgu. Oh, okay. Ah dalam teh ais saya tu banyak asid tak cikgu? Ada. Ada asid. Ah, eh? Cuma asid yang kita makan tu adalah asid lemah. Oh ah, dia okay, ada baik. kekuatan asid lah asid kuat dan mm -hmm. juga asid lemah. Baik. Tadi kita cerita pasal asid cikgu, okay. lepas ni kita nak cerita pasal garam boleh ya, cikgu? Garam hari-hari kita makan garam. Hari-hari kita makan garam. Baik para penonton, murid-murid jangan ke mana, mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Detective TV KPM Detective TV KPM saya Hashimah binti Yun, ibu kepada Ainin Sofia binti Abdul Halim, pelajar tingkatan 5 SMK Sultana Asma Al-Ustaz Kedah, berharap dalam era pandemik yang sangat mencabar ini, Ananda dapat terus kuat bersemangat, sentiasa positif dan bersungguh-sungguh dalam menimba ilmu. InsyaAllah, dengan diiringi doa dan harapan, segala usaha akan membuahkan kejayaan. Sekian, terima kasih. Amin. Ha, itu orang kata doa ibu kita cikgu kan. Yeah. Ha, teringat bila tengok mak-mak kita kat kampung tu teringat. Kalau balik ke Kedah tu kita makan pelam dengan garam belacan. Yeah. <laughs> Dia cicah garam belacan tu kita makan. Yeah. Tu garam tu ya kita nak belajar cikgu betul ke? Okey, betul. Dia adalah salah satu garam lah... cuma di rumah tu kita panggil garam biasa. Oh, garam biasa. Ha, Okey, okay, cikgu. Kita nak kenal juga macam mana penyediaan garam terlarut dan sebagainya. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Aiman. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh Kena menguasai. Okey, penyediaan garam kita ada tiga cara sebenarnya. Okey, di bawah penyediaan garam terlarutkan ada dua. Okey, cuma saya akan menumpukan garam uh, jenis yang kita nak sediakan adalah kuprum dua nitrat. Okey, so ada dua jenis garam, garam terlarutkan dan juga garam tak terlarutkan. Okey. Hmm. Ada ada garam tak terlarutkan juga. Ya, ada oh. dua. Garam ada terlarutkan kan? adalah garam yang larut dalam air. Okay. Ha, garam tak terlarutkan adalah garam tidak larut dalam air. Hmm, okey. So juga. untuk penyediaan garam terlarutkan, okey contohlah katakan pelajar nak uh, menyediakan garam kuprum 2 nitrat. Okey. Okey. So kalau kita nak sediakan garam kuprum 2 nitrat, kita ada Okey, serbuk kuprum 2 oksida And then kita campurkan dengan asid nitrik. Okey. Ha, so kita ada asid nitrik. Okey, apabila kita campurkan, okey, mungkin pelajar kalau nak tengok secara diagram, gambar rajah ni nak hafal, okey, bila kita nak terangkan prosedur dia panjang. So jadi cikgu bagi satu tips yang mudah di sini. Ah, ha, kena ingat. Tips yang mudah di sini adalah apa? Tengku tak kisah tentang periksa selagi tak kosong. kosong. Okey, ha, mudahlah nak buat a uh, prosedur eksperimen. Okey, tengku ni apa? Tuang. Okey, tak ni apa? Tambahkan. Okey. And then kesa uh, seterusnya sampai kosong. Okey. Cuma cikgu pesan di sini guna teknik okey, bila kita buat satu ayat prosedur, kita mesti ada langkah kerja. Kalau kita ada isi uh, larutan bahan kimia yang kita guna, kita mesti ada kepekatan dan isi padu. Okey. Ah uh, contoh ayat pertama tuangkan. Tuang berapa dia punya kemolaran, berapa isi padu bagi bahan kimia tersebut. Okey. So tuangkan larutan 100 cm padu, asid nitrik hmm. 0.5 mol per densimeter kubik ke dalam beaker. And then kita tambahkan serbuk kupron 2 oksida sehingga berlebihan. So bila buat latihan perkataan sehingga berlebihan mesti ada. Sebabnya nanti cikgu kamu akan tanda. Sebab apa kita kena masuk berlebihan? supaya ion kuprum 2 boleh menggantikan ion hidrogen dalam AC. untuk membentuk garam kuprum 2 nitrat okey and then kacau campuran turas campuran panaskan hasil uh, turasan sehingga tepu kalau tak mau guna tepu kamu kena tulis sehingga okey larut uh, sehingga menjadi 1/3 daripada larutan asal panjang betul tak ah uh, so kita pendekkan jadi ter tepu. So cikgu menerima jawapan ini. And then sejukkan peluh garam, turaskan and then kita keringkan. Okey, ini contoh penyediaan garam terlarutkan. Okey, hmm. so kalau dia bagi bahan lah, bahan lain, okey pelajar kena hafal lah prosedur ni. Okey. Okey, kita pergi pula kepada penyediaan garam tak terlarutkan. Okey, untuk pengetahuan semua dan juga Aiman, penyediaan garam tak terlarutkan ni dia ada nama khas dia. Ha, nama khas dia adalah penguraian ganda dua. Okey double decomposition reaction. Okey untuk menyediakan garam tak terlarutkan, okey contoh kita ada barium sulfat. Barium sulfat ni adalah garam tak terlarutkan. Dia sebenarnya ada banyak okey garam tak terlarutkan. Okey tapi yang ini saya bagi contoh yang ada dalam buku teks. Okey so kita ada Contoh dia nak menyediakan garam barium sulfat daripada bahan apa? Okey, kita ada natrium sulfat dan juga barium klorida. Okey, apabila kita campurkan, kita akan dapat garam barium sulfat. Okey. Uh, mungkin payah kita nak hafal prosedur. So, cikgu akan bagi kamu akronim supaya kamu mudah ingat dalam exam. Okey, so dia punya akronim tak tenang kalau tak buat kerja. Okey. Ha, tak tu apa? Tak tuangkan. Ha, tak tentuangkan. Okey, tak tuangkan 50 cm larutan yang pertama. Okey, ke dalam beaker and then tenang tambahkan 50 cm pada larutan natrium sulfate Okey, ke dalam beaker tadi. Yang ha, beaker yang samalah kita campurkan. And then okey, kita kalau kacau. Ha, kita kena kacau. And then kita tak tak tu maksudnya turaskan campuran. Okey and then kita buat bilas. Buat tu bilas. Kenapa di sini boleh bilas? Ha sebabnya kita menyediakan garam tak terlarutkan. So di sini prosedur dia kena ada bilas. Okey? And then last prosedur sama macam garam terlarutkan, kita ada keringkan hablur garam yang terbentuk dengan menekan di antara dua kertas turas. Okey? So cikgu dah cover dua-dua contoh penyediaan garam terlarutkan dan garam tak terlarutkan. Okey, baiklah. kita nak pergi pada dua ujian. Ah kita ada ujian anion dan juga ujian cat ion. Hmm, oh okay. apa tu cikgu? Okey Aiman. Apa tu? Uh, anion uh, dengan okay. cat ion saja. Okey. Anion ni Aiman mm -hmm. adalah ion yang bercas ah uh, negatif. Mm ha -hmm. uh, kalau kation adalah ion yang bercas positif. Okey? Okay. Untuk ujian anion, kamu akan diberi empat penumpuan iaitu karbonat, klorida, sulfat dan juga nitrat. Okey? So kalau kita nak uji karbonat, kita buat apa? Campurkan asid cair. So kita akan nampak uh, kita akan nampak Okey, penghasilan gelembung gas. Okey, so gas yang terbebas sebenarnya dia akan mengeruhkan air kapur. Okey, dan kita ada ion klorida. Reagen yang kita guna adalah asid nitrik, cair dan juga argentum nitrat. Akan dapat mendatkan putih. Sulfate ion pula, kita akan campurkan HCl dan juga BACl2 dapat mendatkan putih. And then kita ada nitrat, kita akan campurkan Asid safrik cair, ferrum 2 sulfat dan asid safrik pekat dapat cincin perang. Kamu akan dapat cincin perang pada tabu uji. Okay? Hmm. Ha, so yang ini cikgu tak mahu tumpu sangat sebab yang ini kamu boleh tengok dalam buku teks. Okay, cuba kamu tengok kesan haba ke atas garam. Ha, kesan haba ke atas garam pun kamu belajar ada 4 anion. Okay? Cuma biasa yang keluar dalam exam ada berapa? 2. Sebab Okey, garam sulfate dan juga garam klorida biasanya apabila dipanaskan tidak akan terurai. Ada akan terurai tapi tak banyak. That's why soalan tidak menumpu di situ. So, kalau kita nak kenal garam apa yang kita panaskan, tengok. Kalau ada dua bahan, maksudnya garam tu adalah karbonat. Kalau kita panaskan, dia akan menghasilkan tiga bahan. Garam itu adalah garam nitrat. Okey, nanti kamu akan dapat logam oksida Ada dua logam oksida Yang warna dia berbeza bila panas dan juga bila sejuk So, apabila bila panas Okey, contoh kamu ada pelambung dua oksida ha, Yang ni cikgu pendek kan? Ha, mudah nak ingat Peku Peku tu apa? Perang bila panas Kuning bila sejuk And then kita ada Zinc oksida. Ah, ha, ini kupu. Kupu tu kuning bila panas, putih, putih bila, bila sejuk. sejuk. Okey. Okay. Kalau kuprum dua oksida, hmm. warna dia satu saja panas sejuk sama. Okey. Hmm. Ha, so kita ada kuprum dua oksida. Okey. Kita tengok satu contoh. Okey. So kalau dia akan menghasilkan dua benda, ah, ha, dah sudah beritahu tadi, dia adalah garam apa? Garam karbonat Kalau menghasilkan tiga hasil, dia adalah garam nitrat. Okey. So ni. Purple perang bila panas, kuning bila sejuk. Okey? Peku. Mm -hmm. So dia adalah apa? Pelambam dua oksida. Air kapur menjadi keruh, gas apa? Carbon dioxide. So garam kita mesti garam karbonat. Okey. Dan ion ke ion dia adalah ion pelambam dua dan garam yang kita panaskan adalah pelambam dua karbonat. Okey, kalau yang soalan nombor dua, kita ada sama juga pelambam dua oksida sebab dia beri Peu, okay. Then kita ada gas B, ah, gas perang. Gas perang ni kita ada apa? Gas, Okey, Nitrogen dioxide And then menyalakan kayu uji berbara, kita ada oksigen. So kita ada garam nitrat lah sebab menghasilkan tiga. And then kita ada plumbum, okay. Ion plumbum dua, okay. Okay. So ah, kita akan dapat garam yang kita panaskan adalah plumbum dua nitrat. Okey, untuk ujian Kak Ayan, Aiman, kalau kita tengok ni, aa, mudah tak kita nak ingat? Oi, pening je kau. Ah, pening kan? Banyak oh, benda okay. tu. Ah, ada banyaklah ujian Kak Ayan ni kita ada dua nah kepada semua pelajar. Ya ini kalau kita gunakan natrium hidroksida and then ya ini kalau kita gunakan amonia, larutan amonia. So, kalau kamu tengok kita banyak nafal So, Betul hari cikgu. ini cikgu akan memperkenalkan Okey, inovasi tangan kanan dan juga tangan kiri. Oh, okey. Okay. Ha, biasa dia akan tanya bahagian yang ini. Okey, sama juga untuk ammonia biasa dia akan tanya bahagian yang ini. Mm -hmm. Okey. Okey, so tangan kanan dan tangan kiri. Ah ha, so mungkin pelajar boleh angkatlah. Tangan mm -hmm. kanan dan tangan kiri. Okey, untuk tangan kanan, mm -hmm. okey kita ada okey ibu jari ni adalah apa? Ah ha, ibu jari ni adalah uh, ion kalsium. So kita panggil Okey, kita panggil apa? Cik Mila pergi ambil zakat. Okey, ha ibu jari ni Cik Mila pergi pergi ambil, ambil zakat. zakat. Okey, so kalau kita ada uh, tangan kanan biasanya kita akan uji adalah untuk dengan menggunakan larutan natrium hidroksida. Okey. Okey, kalau tangan kiri kita menggunakan apa? Kita akan menggunakan larutan amok. Okey, larutan amonia. Jadi okay, sekarang ni kalau kita nak tengoklah okey macam mana nak ingat okey pertua dia adalah tangan kanan tadi mm ha -hmm. ah, Mila pergi ambil zakat, zakat. okey so sekarang ni okey pergi ambil zakat dia akan turun okey dia akan turun macam ni mm. Ah, so maksudnya bila dia turun macam ni kamu tengok okey maksudnya dia melarut maksudnya mendakan putih okay. akan larut dalam natrium hidroksida berlebihan. Hmm. So apa yang tak larut? Kita ada ion kalsium dan juga okey kita ada ion magnesium. So hmm. kalau kita ada plumbum aluminium dengan zinc dia akan melarut. Okey. Ah ha, so mendakan putih larut dalam natrium hidroksida berlebihan menghasilkan hmm. larutan yang tidak berwarna. Okey contohlah takkan uh -huh. kita ada apa. Ha kita ada huraikan satu ujian kimia untuk ion zinc. Ion zinc zakat Ujung sekali betul zakat. tak Aiman? Betul cikgu. Okey so kita akan buat macam ni kan. Uh -huh. ha, so dia akan larut ke tidak? Ah uh, dia dia akan larut cikgu. okey pandai masa mendakan putih uh -huh. okey larut dalam larutan natrium hidroksida berlebihan uh -huh. menghasilkan larutan yang tidak berwarna. berwarna. So, bila kita buat ujian pengesahan, kena nyatakan prosedur, pemerhatian dan juga uh, kesimpulan. Ayun uh -huh. apa yang hadir. Okey, okay. mungkin kita boleh try untuk tangan kiri Betul, pula. Betul, cikgu. Okey, tangan kiri. Mungkin semua boleh ambil tangan Baik, kiri. Tangan okay. kiri. Murid-murid ha. boleh ikut sekali. Eh? Okey. Okay. Tangan kiri ini adalah untuk ujian... <laughs> Angkat tinggi sikit ujian kation okay. tetapi dengan menggunakan larutan amonia okey mm -hmm. ah, larutan amonia so di sini C, C itu adalah kalsium kalsium bila mm -hmm. kita masukkan larutan amonia tidak mengalami perubahan so dia ter, uh, ter kita abaikanlah okey okay. tinggal empat. tinggal okey okay, sekarang ni bila tinggal empat, yang akan larut dalam uh, larutan amonia berlebihan adalah zinc mm. ah so zinc so siapa yang tidak akan larut ada tiga. Okey, siapa dia? Mm -hmm. Siapa nak cuba? Ayah namba. Uh, Ayah Silakan, angkat okay. mikrofon. Siapa nak cuba? Uh, cepat, angkat tangan. Saya. <laughs> boleh cuba? Ah uh, ni tiga ni kan? Uh, so, ayah namba. Ha, cepat, siapa Cik, nak cuba? Cik Mila kan? Ayah kedua apa? Mila kan? Mila apa? Ha, uh, Kusaila, silakan. Awak boleh cuba? Uh, magnesium. Okey, okay, magnesium lagi dekat sikit mikrofon Plumbum. ah pelambang lagi aluminium okey aluminium okey terima kasih kasila oh, kasilia okey okay. ah, so tiga ni mendakan putih tidak akan larut dalam larutan ammonia berlebihan oh okay. ah, so ingat tangan kanan untuk NaOH mm -hmm. tangan kiri untuk ammonia. Ha, okay. yang boleh bawa dalam exam cikgu tangan okay, eh? Okey, tangan boleh bawa. Bukan setakat darah <laughs> kita bawa otak saja Iman. Boleh Ah, eh? ha, tangan boleh. Ah, <laughs> jadi ha, tak ada hal punya. Tangan boleh bawa masuk exam eh. Okey, murid-murid, ah ha, sungguh cukup menarik ha, apa yang cikgu ajar pada kita tak jumpa tempat lain tau. Ah, ha, dekat sini saja kita dapat formula tu. Cikgu dah bocorkan. Baik cikgu. Dengan menggunakan dua tangan ni cikgu, ya, ha, kita nak jawab soalan-soalan selepas sini. Boleh cikgu? Okey, boleh. Okey, baik. Murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses SPM 2021 kembali selepas ini DD TV KPM DD TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kepada semua calon SPM 2021 yang cikgu kasihi, harapan dari hati cikgu kepada kamu semua, teruskanlah berusaha dengan penuh gigih untuk menghadapi SPM 2021 yang bakal tiba. Kuatkanlah azam dan tekad kamu walaupun pelbagai cabaran yang terpaksa kamu tempuhi dalam suasana pembelajaran norma baharu ketika ini jadikanlah cabaran ini sebagai penguat semangat dan motivasi untuk kamu melangkah dengan lebih yakin bagi mencapai kejayaan yang cemerlang dalam SPM 2021. Selamat maju jaya kepada kamu semua. Cikgu doakan kejayaan kamu. Saya bagi teman uh, Cik Milah tadi. Ha, pergi ambil zakat. Oh. Tetamarak siar ni cikgu. Ha <laughs> dah balik dah tadi sekejap je. Okey okay, baik cikgu. Itu kita punya akronim cikgu yeah. eh. Okey jadi murid-murid jangan lupa cik Mila pergi ambil zakat. Ha itu huh. kita punya tips. Baik cikgu. Cukup-cukup oh, okay. membantu oh, okay. dalam kita menjawab soalan-soalan selepas ini. Baik cikgu. Okay. Jadi murid-murid kita dah bersedia ke belum ni nak jawab soalan ni bukan senang ni soalan ni. Murid-murid dah bersedia eh? Dah bersedia tunjuk good sikit. Tapi syaratnya murid-murid kalau nak jawab soalan boleh angkat tangan. Saya nak jawab. Ha <laughs> macam tu eh. Boleh. Okey dan jangan lupa dekatkan mikrofon anda supaya lebih jelas selepas ni. Baik cikgu, murid-murid okay. kita pun dah bersedia dah untuk menjawab soalan. Ha ni on the spot cikgu eh. Okey. <laughs> Silakan cikgu. Okey kepada semua pelajar, pelajar di rumah pun mungkin boleh jawab lah Okey. So kita pergi kepada soalan yang pertama, okey. Soalan objektif lah. Soalan yang pertama. Okey, saya baca antara larutan berikut yang manakah mempunyai nilai pH yang tinggi? Okey, A kita ada asid nitrik 0.01 mol per densimeter kubik. B asid nitrik 0.10 mol per densimeter kubik. Okey, C natrium hidroksida 0.01 mol per densimeter kubik. D natrium hidroksida 0.10 mol per densimeter kubik. So, pelajar boleh tak jawab? Okey, silakan. Okay. Ha, silakan. Pantas, murid-murid. Ah. Okey, okay, kau Okay. Kausalia. Okey, Kausalia. Jawapannya apa? Aa, semua tunjuk jawapan. <laughs> Okey, yang lain boleh tunjuk jawapan juga. Oh, gak? ada jawapan semua. Okey. Okey, D. Okey, kenapa Kausalia jawab D? Mm -hmm. Kenapa Kausalia jawab okay. D? Uh, saya jawab D sebab semakin tinggi kepekatan ion hidroksida... ...maksudnya semakin kuat sesuatu alkali itu. Okey, jadi so, semakin tinggi kepekatan ion hidroksida... ...semakin tinggi nilai pH, kan? Okay. Ha, tadi kita belajar sebab soalan nak yang mana nilai pH paling tinggi. Okey, okay, betul juga, ya? Eh? Okey, betul. Oh, Okey, terbaik. Kalau okay. siap. Kita Seluruh pergi kepada jengal. soalan seterusnya. Okey, soalan yang kedua. Okey, uh, seorang murid disengat oleh serangga yang mempunyai sengatan yang beralkali. Ha, Dia mention beralkali. Okey? And then antara bahan berikut apakah yang paling sesuai disapukan pada tempat yang disengat untuk merawat murid itu? Mm uh -huh. Dia bagi A kita ada cuka, B etanol, C ubat gigi, D minyak masak. Uh -huh. Okey, so siapa yang nak jawab? <laughs> Kalau saya jawab cikgu mana sempatlah cikgu. Uh. Okey, so, cuba angkat. Apa jawapan anda? Okey, warna. Okey, warna. <laughs> Semua not? angkat jawapan. Okey, semua jawab A. Keikut ikut jadi. <laughs> Okey. Wana boleh komen sikit tak? Kenapa jawab A tu? Uh, sebab uh, cuka, cuka berasid so dia boleh uh, untuk rawat serangga tu sebab dia serangga tu berakali. Okey, okay. cikgu macam mana cikgu? Okey. Okey, betul. Sebabnya cuka ni berasid dia hmm. akan menetralkan alkali. alkali. Okey. Okay, okay. Boleh tak? Nah? Okay. Betul cikgu? Okey, betul. Okay, and then kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okay, antara... Okay, asid manakah yang mengandungi bilangan ion hidrogen yang paling tinggi? Mm -hmm. uh, dia nak bilangan ion hidrogen yang paling tinggi. So, kalau kamu tengok diberi, dia punya isi padu dan kemolaran yang sama. Cuma asid yang berbeza. Mm -hmm. Yang pertama, asid nitrik. Yang kedua, asid etanoid. Okay, yang ketiga, kita ada asid safrik. Yang keempat, asid hidroklorik. Okey, hmm. agak-agak yang mana satu mempunyai ion hidrogen yang ting yang paling tinggi? Okey, boleh angkat jawapan anda. Ah, ha, cepat. Oh, C. Alright, C. Ada jawapan lain ke? Okey, C. Ha, siapa nak ulas sikit? Kenapa jawab C ni? Okey, silakan. Ah, ha, siapa nak jawab? <laughs> silakan tangan. Boleh, Takifah. Okey, Okey, uh, sulfuric acid kerana sulfuric acid merupakan asid diprotik. Okey, hmm. terima kasih. Ah, ha, sulfuric acid ni adalah asid diprotik. So, asid diprotik adalah asid yang mengayun di dalam air menghasilkan dua ion hidrogen per molekul okay. Yang lain ni satu, satu, satu. Asid monoprotik. Okey. Okay. Jadi jawapannya so, betul so, juga. Okey, kita tengok. Okey, oh, okay, okay betul. Tahniah. Okey. Kita tengok soalan yang keempat. Okey, soalan ni agak panjang sebab dia ada stimulus dia, rangsangan dia. So pelajar kena tengoklah perbezaan di antara dua gambar raja. Okey, saya simpulkan gambar raja bika X ni kita nampak apa? Gelembung-gelembung gas yang terbebas. Okey, kalau Y ada gelembung gas yang tidak terbebas kan? Mm -hmm. Ha. So kat sini sebenarnya boleh tanya dah. Ha, agak-agak yang mana menunjukkan sifat AC? Ha, sebenarnya dah boleh tanya kan? Okey, tapi antara semua penyataan yang mana satu yang benar tentang pemahatian yang ditunjukkan saya baca. Okey, ha, mungkin kalau tak nampak, saya baca lah. Air mengayunkan asid etanoik dalam bika X. Okey. Ha, nombor dua, benzena. Benzena ni macam propanol, pelarut organik. Ha, mengayun asid etan dalam bika Y. Okey, tiga. Asid bertindak balas dengan uh, air. Air bertindak balas dengan kalsium karbonat dalam bika X. Okey, empat. Asid etanoid kekal sebagai molekul dalam bika Wah, okey agak-agak jawapan dia apa? Okey, silangkak sila tak jawapan anda? Oh, laju ku saya lah. Okey, B. Okey, okay, B. Ah, B. Oh, B. Okay. Semua jawab B. Siapa yang <laughs> nak terang? Tak ada jawapan lain dah. Eh? Okey, siapa nak ulas? Silakan. Ah, ah, ah siapa nak ulas ni? Ah, cepat cepat cepat. Ada yang nak ulas tak? Ada bagi, tak? Bagi bagi ah, kau selalah lah. Okey, kau selalah. Silakan. Uh, saya memilih jawapan B sebab uh, benzena ni kan pelarut organik jadi dia tak boleh mengionize air. I mean mengionize asid. Okey. Macam mana cikgu? Oh. Boleh terima cikgu? Okey, so kita tengok jawapan dia lah. Okey, so jawapan dia kalau kita tengok dia ada B, okey. So okay. Uh, benzena ni Betul. dua salah. Okey, uh, jawapan dia Tiga ni, okey, kenapa salah? Bukan air yang bertindak balas dengan kalsium karbonat yang bertindak balas adalah ion hidrogen. Mm Okey, ha, kalau menghasilkan isi lah. Okey, menghasilkan ion hidrogen. Okey, kita tengok soalan nombor lima. Antara, okey, yang berikut, yang manakah betul tentang satu akali? Ah, ha, okey, saya tak baca. Mungkin uh, uh, boleh nampak paparan dengan jelas lah. Mm Okey, boleh terus jawab? Okey, murid-murid, silakan. Boleh angkat jawapan anda? C. Ah, ha, ada yang sebut A. <laughs> sebut A. Okey, ah. <laughs> itu kita tukar A pula. Tukar juga. A. Okey. Mm -hmm. Siapa ah, nak okay. ulas sikit? Ah, uh, boleh tak? Okey, siapa yang nak ulas? Okey, Dini, silakan Dini. Kenapa awak jawab A? Sebab pH alkali kuat dia 14. Mm -hmm. ah, Okey, okay, sekali lagi. Sekali lagi. Um, pH alkali kuat dia 14, so bila 14 tu warna dia warna purple. Okey. Macam okay. okay. Boleh kita terima okay, jika? Boleh terima. Sebab penunjuk uh, universal kalau dia berakali warna dia adalah ungu hmm. okay lah. Okey nah. Okay, so, yang lain tiada kaitan lah sebab okey ion hidrogen ni merujuk kepada asid sedangkan dia tanya alkali. Okey kalau yang kedua ni ah uh, yang ni mengion separa sedangkan alkali kuat mengion sepenuhnya. Okey lepas tu kita ada rasa masam rasa masam untuk asid sedangkan dia tanya alkali alkali oh, okey so so okay. a mm -hmm. okey okey kita pergi seterusnya soalan 6 okey So so diberi gambar rajah okey huruf x dan y bukan simbol yang sebenar okey antara berikut yang mana menunjukkan proses penceraian alkali kuat bila sebut kuat saya bagi satu hint dia mengion sepenuhnya Ah, so alkali dia yang ion yang terlibat adalah ion hidroksida OH H minus okey jawapan dia apa? Mungkin boleh jawab? Okey, boleh angkat jawapan anda? Okey, jawab C. Ah, yang lain-lain apa jawapannya? Oh itu C terbalik tu. Ha, ah. <laughs> ada sebut C, C. Okey, baik. Aa, siapa okay. nak cerita sikit kenapa jawab C? Okey, siapa nak jawab? Kenapa kita aa, kamu jawab C? Farhana? Silakan. Raihana, silakan Raihana. <laughs> Raihana boleh cerita sikit tak kenapa jawab C tu? Sebab dia mengayun sepenuhnya. Okey, hmm. pandai. Terima okay. kasih. Mengayun sepenuhnya. Mengayun sepenuhnya. sepenuhnya Okey, okay. kita ada akal kuat. Okey, akal YOH tu akan mengayun sepenuhnya. Hmm. Maksudnya secara diagram dia berpisah lah. Ha, tapi istilah kita panggil menga mengayun. Hmm. Kalau kita tengok sini ada yang tak mengayun. Ha, so jawapan dia adalah C. Okey, okay. cantik. Betul. Tahniah Rayana. Seterusnya okay. cikgu. Soalan tujuh sebelum lah. Okey. Ah, ha, penyataan manakah yang betul tentang isi? Ah, yang ini senang. Okey, kita tengok. Jawapan dia yang mana? Agak-agak. Okay, Adakah pantas. dia meng mengkondaksikan arus elektrik? Okey, isi kuat mengayun separa dalam air. Okey, cuba tengok jawapan dia apa? <laughs> semua jawab A je Okey, semua jawab <laughs> A. Okey, kenapa B salah? Sebab isi kuat mengayun separa dalam air. Hmm. Okey, uh, so isi uh, kuat mengayun separa ni salah. Sebab isi kuat mengayun sepenuhnya. Okey, C, asid lemah menghasilkan kepekatan ion hidrogen yang tinggi. Sepatutnya ion hidrogen yang rendah. Okey, kehadiran air membolehkan asid menghasilkan ion hidroksida. Salah. Sebab kehadiran air menghasilkan ion Okey, ion hidrogen. Hmm. That's why lah untuk soalan 7 kita akan jawab a uh, sorry. Untuk soalan 7 kita akan jawab A. Oh. Okey. Soalan Baik. last. last kali. Okey, uh -huh. last ni pengiraan. Oh, dah ada jawapan. Okey, tak apa. Bocor rahsia. Okey, cuba kira. Dapat Aha. tak jawapan dia? C. Oh, Okey, kita bagi masa aa, sikit, Cikgu. Kita bagi... Kita mm -hmm. bagi masa. Kira guna MA, VA, MB, Aha. BB, sama dengan A per B. Ha, tekan kalkulator. Ha, mungkin lepas kira tu kamu boleh tunjukkan. Jalan kira tu. Jalan eh. kira. Ha, kita nak uh, Shafia pula kita. Kenapa ha. jawapan dia macam tu? <laughs> Okey, adakah murid-murid dah bersedia dah untuk jawapan anda? Tunjuk betul hmm, tak? Boleh tunjuk kepada 10. cikgu. Cikgu nak tengok ni. Betul ke tak betul jawapan mereka ni kan? Ha. <laughs> ha, tapi Syafiah ya, kena cerita. Boleh? Ada yang dah siap ke? Boleh angkat jawapan? Ah, ha. ah, Serius betul mereka ni. Muka pun habis kerut-kerut ni. Nak jawab soalan ha. dia cikgu. <laughs> okay. Baik. Ada ah, dah siap cikgu? Ada siap. Okey, Takifah dah siap cikgu? Okey, Takifah dah dapat 10 mm -hmm. cm padu. Ha pengiraan ah. dia betul. Okey, Takifah A boleh cerita sikit tak? Kenapa awak dapat jawapan macam tu? Ha, ah, dia jelas cikgu. Dia tulis besar-besar dah tulis. Oh. Silakan. Um, dengan menggunakan formula MA, MA mm -hmm bahagi dengan MBVB sama dengan, uh, molar uh, molariti asid mm -hmm. dan juga base. Okey cikgu. Jawapan dia betul ke tak? Okey betul dapat 12 eh? lah. Ha oh, cuma kaedah okay. ni Ain main kita mm -hmm. boleh guna kaedah penyelesaian uh, tiga langkah dengan menggunakan stoikiometri. Tapi yang tadi tu kita bagi ringkasan supaya budak mudah Uh, buat lah. Okey, okay. baik cikgu. Mungkin ada sedikit uh, tips ataupun rumusan daripada cikgu tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. Sebab dengan kata cikgu, topik ini murid-murid memang boleh skor cikgu. Okay. Silakan. Topik ini sangat penting dan selalu keluar dalam exam. Apa yang cikgu ajar, ingat petua, akronim, petua tangan kanan, tangan kiri, akronim, semua kena hafal. Uh, so, jadi gula kepada semua pelajar, semoga berjaya. Okey, Ahmad. Okey, Cik Milah pergi ambil zakat. Ha, jadi saya pun boleh ingat, Cikgu. Okey, <laughs> okay, terima kasih kepada Cikgu atas tips yang diberikan. Kita boleh guna dan saya rasakan ini tips yang cukup bahagia. Dan kita terima kasih kepada murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jitra Kedah. Ha, saya seronok sangat, Cikgu, dapat balik Kedah nanti. Kita jumpa, Cikgu. Eh? Okay. <laughs> kita makan mie udang. Terima kasih kepada murid-murid kita yang menonton di rumah dan seluruh yang bersama dengan kita pada hari ini. Kita berakhir di sini. SPM 2021. Bye-bye sikit, Murid-Murid. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.